Sementara itu, perintis Art Leong Bon Huat yang turut serta dalam projek berkenaan berkata beliau bersyukur kerana diberi peluang untuk menjalankan projek baja daripada terparuh itu. Jelasnya, ia berpotensi menjadi salah satu aktiviti ekonomi untuk komuniti di Dalat pada masa akan datang. Dan harapan saya adalah saya dia boleh proses ini boleh jalan lebih jauh lagi lah. Kita perlu banyak orang terlibat dan harap kerjaan boleh sokong lah di dalam proses ini. So, dan saya percaya Black Soldier Fly ini dengan separuh ini dia adalah satu kombinasi yang sangat untuk kita menjayakan proses yang ada di sini, seperti baja, makanan ternakan, dan seterusnya. Saya melihat ya sebelum ini apa yang dilakukan oleh Eddie Leong di tempat beliau di Bintulu. Di sana terparuh tak banyak, tapi di kawasan saya banyak. Jadi hari ini kita jemput beliau untuk melihat bagaimana the feasibility of turning untuk menukar terparuh itu kepada baja dan juga kepada animal feed ini. Dan saya minta juga pihak Petronas untuk melihat sama ada mereka boleh membantu kita atau tidak. Dalam pada itu, menurut Pengurus Besar Petronas Zuhaili Mohamad Mantali pula, beliau melihat masa depan terparuk boleh dimanfaatkan sebaiknya dalam membantu komuniti. Maka, penyelidikan terperinci dan kefahaman secara amnya mengenai terparuk daripada segi kelestariannya perlu dilihat lebih mendalam. Currently at the moment, I would say potential is there. The only thing in terms of how to translate that, that's what's more important. And also in terms of how to carry the community, how the community can be involved. Because I think what's normally for this kind of project, the community involvement is very important. And I think we can facilitate, and I think the other government agencies can also facilitate. But at the end of the day, they fall back to the community. Community itself, they are more important. And I think that's something that we really need to deal a little bit of understanding on how the detail of the project. Okay.